Assalamualaikum. Saya Zarul, berusia 31 tahun, asal dari sekitar Selangor. Datang saya hari ini nak cerita sedikitlah pengalaman saya ataupun boleh kata sisi gelap dari pengalaman saya. Saya harap dengan pengalaman yang saya alami dapat memberi pengajaran ataupun panduan kepada anda semua lah. Uh, saya anak tunggal, ibu bapa saya bercerai daripada saya kecil lagi dan saya dibesarkan oleh nenek saya daripada sejak kecil lagi saya tak dapat nak rasa kasih sayang ibu bapa pada waktu saya dah jam 4 dah jam 4 ibu bapa saya bercerai ha, sebelum bercerai tu dia bergaduh gaduh dulu memang setiap hari tu dengar ada je pertelingkahan bergaduh-gaduh pukul-pukul saya dah jam 4 tu kiranya penghabisan lah tu mereka berdua bercerai. Sekarang ni ramai orang dekat Malaysia yang stres. Yang diorang nak cari pendapatan ekstra untuk tampung kehidupan mereka. Nak buat macam mana ekonomi sekarang semua benda mahal. Nak beli tu mahal, nak beli ni mahal. So, ini adalah platform yang betul untuk korang jana income tepi dalam internet. Betul tu. Sebab itulah kita memilih platform Rockwest. Sebab apa tau? Sebab dia dah ada license daripada FSA. Iaitu Financial Service Authority ROCKWEST ni dah lama dah dalam scene trade ni And eh, rekod orang pun clean So kepada trader yang nak trade tu Korang boleh trade lah dekat platform ROCKWEST Apa yang paling best dengan ROCKWEST ni Dorang akan guide korang Dorang mempunyai sistem ataupun panduan Untuk korang menjana Mencapai KPI kewangan korang At least beberapa profit dalam akaun korang So yang paling penting korang cuma ada Phone dan juga internet sahaja lagi satu guys, Rockwell ni memang power lah, memang best. Sebab apa tu dia bagi korang the best trading condition untuk gold, untuk oil dan juga untuk crypto. Semua ni boleh trade dalam satu platform dengan syaratnya fleksibel, spread rendah dan laju gila execution dia. Memang sesuai lah untuk yang nak cari peluang yang besar dalam market sekarang ni. And yang paling best juga Rockwest mempunyai customer service mereka Tersendiri menerusi internet dan juga platform mereka Kalau anda kata korang ada pertanyaan Persoalan Korang just boleh contact mereka Tanya je apa-apa So, diorang tak akan lepas tangan daripada korang Ini yang paling best lah Kalau korang nak withdraw ataupun deposit Korang jangan risau Rockwest boleh menggunakan bank tempatan Binance Pay Visa Ataupun Mastercard Dan paling seronok sekali daripada Rockwest ni Selamat Dan paling best juga Tak ada charge tersembunyi Sekarang ni benda yang paling best sekali untuk korang Kalau anda kata korang Join Rockwest Under BGTV Menerusi link di bawah Korang akan mendapat 100 peratus bonus Contoh Kalau korang masuk 100 dolar Korang akan dapat Extra 100 dolar lagi Untuk korang start trade Bersama Rockwest And yang paling best lagi Rockwest juga Mempunyai interface Yang boleh connect Dengan MT5 korang And dia boleh connect ROCKWEST connect dengan MT5 menerusi satu platform untuk korang jana income cuma guys yang paling penting korang jangan lupa eh, dalam trading ni pasti akan ada risiko make sure bila korang trade tu korang menggunakan akal kebijaksanaan jangan trade ikut nafsu jangan terlalu gopo sebab apa kalau korang menggunakan akal dan juga kebijaksanaan korang korang baru dah akan dapat result yang padu jadi korang nak tunggu apa lagi korang jangan ragu-ragu korang pergi tekan link dekat description di bawah and korang trade bersama kami dan juga trade bersama ROCKWEST and let's go kita cari pendapatan dan income tepi but in the same time disclaimer benda ni risiko masing-masing rugi untung adalah risiko masing-masing kami bukan financial punya expert ok thank you saya masih ingat lagi mak saya tu saya nampak dengan mata saya sendiri mak saya tu dipukul dengan bapak saya memang depan mata sampai berdarah-darah mulut dan waktu tu saya tak boleh nak buat apa saya cuma menangis tengok saja keadaan tu So, uh, selepas ibu bapa saya bercerai Saya diletakkan di bawah jagaan ibu saya Dan ibu saya pula hantar saya kepada nenek iaitu Mak Ali lah Jadi, ibu ibu saya dia langsung tak ambil tahu pasal saya langsung Waktu saya berada di bawah jagaan Memang macam seolah-olah saya ni tak wujud Saya perasan yang perangai ibu saya ni berubah Daripada seorang yang penyayang Pemalu dan juga sopan santun tu telah berubah kepada yang seorang yang sangat kasar dan sangat bersosial. Balik malam, balik lewat malam, keluar awal pagi. Dengan nenek saya pun bertengking-tengking cakap. Jadi perubahan tu sangat drastik. Dan ada satu masa tu saya terdengar waktu dia tengah bergaduh dengan nenek saya. Yang saya ni sebenarnya satu kesalahan ataupun kesilapan Ha, di mana bila mana dia tengok saya ni dia teringat kisah silam dia yang bapa saya pukul dia seolah-olah saya ni satu trauma bagi dia dan dia tak nak tengok saya langsung dan tak nak ada kena mengena langsung dengan saya tu yang menyebabkan saya agak sedih jugaklah bila mana ibu saya bercakap pasal tu mengenai perkataan tu kan jadi benda tu terbawa-bawa memang saya akan ingat sampai sekarang tengok umur saya pun dah 31 tapi Waktu orang kata Uh, pengalaman tu memang saya takkan boleh lupa trauma tu still ada sampai sekarang daripada apa yang ibu saya katakan kepada saya saya ni ada satu kesilapan saya ni tak patut wujud pun dan menyebabkan saya ni uh, macam perasaan tu perasaan tu saya perlukan attention tau tak saya memerlukan attention membuktikan yang saya wujud jadi apa yang saya buat saya buli orang lain itulah salah satu cara untuk nak tunjuk pada orang yang saya ni Wujud saya, Setiap pembuli tu mesti ada cerita dekat belakang Selalu dengar orang yang kena buli je kan Yang ada latar belakang dia Sekarang ni kita dengar pula Apa latar belakang Yang menyebabkan seseorang tu menjadi pembuli Contoh ni saya lah Kali terakhir saya dengar mak saya cakap ya itulah Yang kata yang saat ini satu kesilapan saya ni Tak patut wujud Selepas tu mak saya terus keluar dan itulah kali terakhir saya dengar daripada mak saya Selepas tu saya tak jumpa dah Dia tak pernah balik dan tak pernah tegur langsung Tak pernah tanya khabar Dia pun hilang entah ke mana Saya ni bukanlah orang senang Saya pun dibesarkan dengan nenek Nenek saya dah tua Tak boleh buat kerja banyak pun Jadi Pergi sekolah pun kadang-kadang pakai baju buruk Seluar buruk, sekolah rusuh kan Jadi nak pergi sekolah Makan, makan, makan tu kadang-kadang tak cukup Duit tak cukup Jadi untuk untuk dapatkan sedikit Nak dapat makanan tu pun kadang-kadang Bukan -kadang, kadang lah Memang selalunya saya akan Pau daripada budak-budak lain minta duit sikit pada orang ni orang ni just untuk boleh makan je lah dan nak beli aku kata nak boleh ada makan pakai hidup muat mewah, mewah sikit uh, masa kat sekolah tu pun saya bukan sakat duit dia lah sepau kadang-kadang pun tu pun saya ada curi juga curi pensel box pensel lepas tu barang-barang yang lain barang-barang budak yang lain macam jam uh, dan juga buku kadang-kadang tu contoh baju, baju budak just untuk orang kata nak rasa diri tu megah sikit perasaan megah Perasaan daripada kecil Saya rasa macam diri saya ni Saya perlu lawan orang lain Saya perlu tunjukkan diri saya Dan orang lain tu Saya perlu tinggi Wah Nak rasa nak rasa diri tu tinggi daripada orang lain dan nak rasa orang lain tu tunduk pada saya pernah je mak bapak yang budak saya buli tu datang bising-bising kat cikgu kat guru besar dia boleh buat apa dia tak boleh buat apa juga sebab kalau panggil mak bapak saya pun kita tak ada mak bapak panggil nenek saya nenek saya dah tua tak larat nak buat apa sangat so paling kuat pun kena panggil dia guru besar kena bising-bising rotan alah rotan tu tak selalu kena dah apa yang diorang boleh buat lagi tadi yang saya cerita tadi Itu masa saya sekolah rendah Ah, ha, lepas tu naik ke sekolah lah lain pula sikit Uh, dia punya level tu naik sikit pangkat naik sikit kan uh, dia punya nakal tu kata up sikit lah masih sekolah menengah masa sekolah menengah ni orang kata darah tu masih panas lagi darah muda kan semua benda nak try semua benda nak cuba kan tak, macam saya tak ada, tak ada ibu bapa tak ada orang nak halang saya tak ada orang nak rotan nenek saya pula waktu tu terasa sakit tak boleh nak kerja kuat sangat so jadinya macam seolah-olah lah. saya ni tak ada, tak ada orang nak halang lah semua benda saya try bila kau orang susah tapi kau semua benda nak cuba kau nak try tapi kau orang susah kau tak ada duit kau tengok orang lain pakai handphone pakai tu pakai ni pakai benda-benda mewah Gadget-gadget apa Kau pun nak juga Tapi kau tak ada duit Apa cara dia? Curi lah Itulah cara, cara dia Aa, Aku start mula mencuri Masa sekolah menengah First time eh First time aku bergaduh adalah Dengan budak sekelas aku juga lah sebenarnya Aa, Aku mula-mula sebab Biasalah aku bergaduh dengan Budak sekelas aku tu dia tak puas hati, dia panggil pula abang dia yang form 3 waktu tu. dia pula aku dengan budak form 3 tu. Ha, jadi, Hmm, apa yang boleh buat, dia buat salah satu sifat yang ada pada aku tu kan aku jenis tak takut tau oh. kau nak panggil siapa? panggil lah ingat aku kisah kau panggil apa panggil abang kau tu nak panggil kawan dia pula kau panggil lah aku tak kisah langsung kau nak pukul aku? pukul kita tengok siapa yang kalah aku start isak okok pun form 1 isak gang pun form 1 juga awal lagi waktu tu tak ada siapa nak halang aku bila kau duduk kat kelas yang bawah sekali kau start mula kawan-kawan dengan Orang-orang macam kau juga Kan macam aku lah Yang jenis nakal nakal Yang suka gaduh ni kan Yang jenis orang susah-susah ni kawan Kawan-kawan aku Itu kawan aku kat sekolah Dan juga kawan aku kat luar sekolah Kat luar sekolah pula Ada orang lain lagi ha, Yang sama je lah Aku dah start ponteng sekolah Waktu tu form 2 Form 2 tu lah Dalam seminggu tu Berapa hari je Aku boleh pergi ke sekolah Boleh kira dengan tangan Berapa hari je Kadang-kadang 2 -kadang hari je Kadang-kadang satu minggu tu aku tak pergi pun sekolah. Pernah lah banyak kali juga uh, pihak sekolah dia call nenek aku. Lepas tu nenek aku apa lagi? Balik rumah pun kena bising lah. Pum-pam, pum-pam, pam je lah yang boleh dibuat je. Apa lagi? Lepas tu pun um, kat sekolah pun pegetul panggil. Macam biasalah ceramah itu ini, itu ini. Entahlah. Tu je. Ah, pada form 3 waktu tu zaman PMR, aku dah tak tahu lah. Saya pun dah mungkin tak boleh tahan dengan perangai aku. Kerja ponteng sekolah dia banyak masalah buat kan. Form 3 tu waktu tu time PMR, aku dibuang sekolah. Waktu uh, time aku kena buang sekolah tu, bagi aku bukannya tu satu masalah tau. Bagi aku tu satu kebebasan bagi aku. Lepas ni tak ada orang nak halang aku Aku dah tak terbeban dengan sekolah Perkara-perkara tu kan Tak ada orang nak bising kat aku dah Tak tak payah nak Apa tu cikgu bising-bising kat aku dah So aku bebas Bagi aku tu satu Advantage lah Untuk aku buat apa-apa lepas ni Apa yang aku buat lepas aku tahu yang aku Kena buang sekolah Aku terus balik Aku balik aku terus bagi tahu nenek aku Aku cerita yang aku kena buang sekolah Dan aku cakap Lepas ni aku nak cari duit Aku nak kerja aku nak cari duit Dan nak Katanya lah nak tolong ni aku kan Kononnya Waktu mula-mula kan Waktu mula-mula aku nak kerja tu Sebenarnya aku tak tahu pun Macam mana nak start tu Aku tak tahu nak start daripada mana Aku just pergi kedai-kedai makan Aku tanya kedai makan Yang ada tak kerja kosong Jadi Banyak kot lah kedai-kedai makan Kawasan-kawasan rumah aku tak aku tanya Dia orang bagi kerja ni lah Aku cuci pinggan sebab tu dia lah yang layak dengan taraf aku tambahan pula aku ni pun diorang dah, dah kenal kan kawasan-kawasan situ diorang dah kendal aku ni budak bermasalah selalu ponteng sekolah buat itu buat ini mencuri jadi itulah taraf ni, itu yang kerja yang diorang mampu bagi kat aku kat budak-budak macam aku ni Okey, dah dah puas aku cari kerja sana sini kan ada satu kedai tu aa uh, warung dekat-dekat area kawasan aku tu lah aku, cuci, aku, cuci pinggan ni. aku cuci, kerja aku cuci pinggan ni aku kerja aku cuci pinggan je Datang pagi, cuci-cuci pinggan. -cuci balik tu dalam pukul 3, pukul 4 aku balik. Punyalah penat kerja tu kan. RM5 je sehari dapat. RM5 je. Daripada pagi sampai lah ke petang RM5 je aku dapat. Memang tak cukup lah. Penat. Tak padan dengan apa yang aku buat. Aku rasa tak puas. Uh, walaupun tak cukup, aku tak boleh buat apa tau. Lah. Sebab waktu tu, tu permulaan aku. Permulaan aku untuk kerja. Nak tak nak aku tahan jugalah dulu. Aku ingat lagi. First time aku mencuri First time aku mencuri ni uh, Waktu tu aku still lagi kerja dengan Cuci apa tu cuci pinggan kat kedai tu Duit pun tak, tak banyak kan Bukan dapat banyak pun RM5 sehari Tapi itulah Nak pakai orang kata nak Pakai minyak, pakai minyak rambut Nak pakai deodorant Minyak wangi Jadinya Waktu tu time aku lepak dengan kawan-kawan aku Terlalu bosan Tak ada apa nak buat So nampaklah Minyak rambut Minyak rambut ni Waktu tu trending lah Orang kata, kan dia dari kalangan anak muda ni Aku dengan kawan aku pun, try lah Try cuba, curi Mula-mula nak curi, perasaan tu dia cakap orang oh, berdebar-debar Kan, takut pun ada, dia cakap lah oh. Tapi bila dah dapat, dah berjaya tu Dia punya rasa tu, fuh Seronok <laughs> tu, oh. rasa macam, wah Fuh, bangga dia diri pun ada dia tu Sebab berjaya kan, dapat, dapat, dapat curi <laughs> Yang tu first tau, first time aku curi Dia punya, orang kata, level 1 lah Dah mula start mencuri ni mula aku rasa nak lagi tau. Ah, ha, dia macam mula dah adiktif. So jadi kita orang start boleh le kecil kedai Dan kita orang start pergi kepada mall Pergi tempat besar sikit lah Pau curi barang besar sikit Dah mula pergi ke mall ni Tak tahu kalau korang masih ingat lagi Ah ha, Dulu ada satu mall nama Jaya Jasko Kat tempat aku Ah ha, Tu tempat aku kata Aku dah mula mencuri baju dan member-member aku lah ada ha, kawan aku akan akan tengok sekeliling dan kita orang akan ambil seorang satu lah asalnya mencuri ni sebenarnya daripada tak ada duit tau tapi keinginan tu nak tapi tak ada duit kau mencuri bila dah dapat tu kau akan rasa satu kepuasan tau tak? puasannya kau dah berjaya dapat benda tu dengan cara yang salah lah ha? tapi dia punya kepuasan tu macam perasaan tu hmm payah tu nak cerita tapi memang sedap lah kata ada satu masa ni waktu tu aku dan kawan aku lah macam biasa lah dekat tempat yang mall yang dah yang sama tu kita orang start planning nak Cari baju lah rasanya waktu tu lepas tu mungkin lah dia orang dah uh, security situ mungkin dah mark kita orang kan dah tengok biasa kita orang ambil pagar ke apa ke dia orang nampak kita orang dia kejarnya kita orang waktu tu apa lagi lintang pukang lah lagi berterabur haa Nyaris-nyaris lah Waktu tu kena kak Lepas tu Aku dengan kawan aku Lama juga tak pergi mall tu Dah kita orang decide Malas nak curi pula Buat benda lain pula Bila kita dah stop mencuri Bila aku dah stop mencuri dah Benda yang Yelah Dengan aku kerja bukan yang dapat duit banyak banyak pun Sikit je Tapi barang yang aku nak tu Tak dapat Jadi Aku terfikir, macam mana nak dapatkan Nak cari jalan Macam mana boleh dapatkan Duit yang banyak Kita orang mula Aku mula fikir lah Dengan cara Kata Kerja mudah kan Uh, tak perlu nak buat kerja teruk sampai 8 jam, 12 jam tapi kau boleh dapat duit yang banyak. So kita orang fikir macam mana nak dapatkan balik. Nak dapatkan semula duit. Uh, dah mall tu dah memang blacklist kita orang lah. Huh. Ha, fikir punya fikir, kita orang curi duit surau. Memang salah tu memang ada rasa salah kan, duit surau kan. Tapi itulah duit punya pasal apa pun boleh jalan. Bukan setakat kat surau saja. Yalah duit surau pun berapa banyak aja ada kan. Jadi kita orang pergi attack sekolah pula. Ha. Duit PIBG tu pun kita orang rembat. Duit apa tu? Duit koperasi. Duit koperasi tu pun settle habis. Uh, kalau duit sekolah ni kan macam PIBG, duit sekolah, duit koperasi ni. Dia orang bukan sentiasa ada tau. Sekali kau rembat, habis lah. Dia orang nak kena tunggu berapa lama pula untuk kumpul. Jadi kita orang kena cari sos yang lain pula lah. Ada satu hari ni dia kan Aku lepak dengan sini aku Dia kena buang awal daripada aku lagi Waktu tu aku form 2 Dia orang form 3 lah Sini aku tu Ah uh, Aku tahu dia orang kena buang Kita orang lepak sekali lah Apa aku pun tak tahu Aku pun tak faham so, Dia orang cakap pasal job itu job ini Tapi yang aku tahunya duit banyak So Aku dengar lah Dia, dia orang sembang Lepas tu Dia orang ajak Dia orang ajak kalau ikut kau dapat, kalau tak ikut tak dapat So aku aku punya macam blur juga aku tak tahu job apa lah tak apalah aku pergi tengok dulu apa dulu apa yang dia orang buat bila senior aku tu ajak pergi job aku pun okey lah aku pergi tengok dulu Kau tu aku dengan seorang lagi kawan aku senior aku ada tiga orang so kita orang pun okey dia suruh kita orang tu kat tepi kaki lima ni lepas tu dia orang pergi satu tempat tak tahu lah time tu aku ikut belakang juga tu orang kat depan aku dengan seorang lagi tu kat belakang juga tu orang cuba lah perhati je apa lepas tu ada seorang perempuan lalu Dia lalu je dekat sini aku tu pun macam cepat je jalan Jalan-jalan rupa dia Kau tahu dia orang buat apa? Dia orang ragut je perempuan tu Tarik-tarik embek -tarik perempuan tu Perempuan tu pun menjerit-jerit Aku dengan kawan aku waktu tu dah takut gila lah Eh apa ni? Dia buat macam dia Rupanya dia orang ragut perempuan tu Tarik kalau dah, dah tarik perempuan tu tak lepas Apa lagi dia bantai dengan perempuan tu Sampai tersungkur tak jalan Lepas tu lari Aku waktu tu dengan kawan aku seorang tu dah cuak lah Nak buat apa Kita orang pun just tengok je lah apa yang sebab kita orang cuak sekarang ni kita orang pun memang curi juga kan kita orang memang curi juga tapi kita orang tak tak boleh lah melibatkan orang lain sampai tanpa tubuh orang sampai berdarah kan kita orang mencuri bukan merompak ha, itulah yang boleh buat cuak lah je so dah, dah apa tu dah dia orang dah lari dah kan sehingga semua dah lari kita orang make dekat satu pau yang ni di mana dia orang buka lah hasil rompakan tu kan tunjuk berapa kan terkejut tu time tu kita orang boleh dapat 400 setengah kot kerja pun berapa, berapa minit je berapa kan 15 minit je kejap lah uh, 400 setengah handphone lagi kita orang bagi dulu lah so jadi kau tengok aku kerja berapa minit je kejap je tak sampai setengah jam 15 minit je kan tunggu tu bandingkan dengan aku kerja yang masa pinggan tu berapa rm 5 ringgit berapa ringgit sehari dengan 200 setengah kot so apa ye aku berhenti lah kerja masa pinggan